Hello, Assalamualaikum. Saya Demokrat 161 bermain game jailbreak. Jadi saya bermain jailbreak dengan adik saya yang episod tadi yang saya buat squid game tadi jadi. Jadi sekarang ni saya mau main jailbreak. Kalau saya berbadak. Sekarang adik saya tengah masuk rumah saya. Macam masuk tu. Jadi polis tu jadi wow, macam ni dia nak jadi perempuan. Saya nak jadi perempuan. Polis susah. Ya. Polis. Apa ramai juga polis. Bersangit tu jadi polis. Ada. Ada berapa adik tak? Nampak. Macam it's the best. Jom. Okay guys. Ada kena pilih tu. Oh, cepatlah. Dah. Pilih. Oh, yang siap. Sinilah. Ada. Ni belakang kau. Adik saya ni sesat. Ni, jom kita masuk longkang. Guys. Nak tu boleh je. Nak keluar dari penjara ni. Dia boleh banyak cara. Daripada van, daripada ni, ketuk benda ni. Tapi saya lagi suka dalam van lah. Polis tak tahu. Jadi, mari kita. Oi, cepatlah. Masuk. Jom. Yay, speed. Ajar, gunakan kelajuan. Bukan. Sini, cepat. Selesai. Bum. Kat sini ada macam-macam benda. Yang paling best sekali ada pistol. Cepatlah. Okey. Ambil Ancah punya ni. Kereta. Wow, kereta baru. Masuk. Apa ni? Dia keluar. Kereta baru. Wait, sesat. Nak tulis agamu as. Mana ada? Adik saya ni minat Among Us. Sebab itulah dia suka cerita Among Us. Tak silap. Itu kan. Jom kita keluar. Adik tak pasti. Angkat tangan. Saya terompak. Ancah. Mana Ancah? 1, 2, 3. Tunggu. Jangan lah. Jadi masuk 1, 2. I don't have any money. Don't come back later. Tak guna. Kena main sikit lah. Sikit. Minum tu. Weh, polis. Weh, lari weh. Weh, polis. Ada apa aja tak? Tidak. Aduh, kena campak tu. Kalau lah kunci apa-apa. Terkejut. Amsyah. Aduh. Buka. Tunggu. Weh, tunggu. Wow. Sesat. Oi, budak sesat. Weh, kau pergi mana? Cepatlah. Nanti polis kejar padamu. Keluar lah. Polis tadi. Polis! Weh, polis
polis. Naik. Weh, polis. Aduh. Hai. Waduh. Ada. Woi, aku nak naik. Please, bagi aku naik. Yeay. Polis bawa kita jalan-jalan. Aduh. Sakit siut. Polis. Mari kita okey. Ya Allah, aku dah kena tangkap jangan polis. Pada muka. Wait for it. No, lepaskan aku balik. No, kenapa aku kena masuk penjara lagi? Ada. Yang Syah lagi lah. Ini channel masuk penjara setiap hari. Tunggulah, janganlah. Apa kau buat? Jom. Keluar daripada penjara. Papa Roger. Papa. Level 5. Mana pula? Criminal. Horizon. Mana pula? 3,000. Mana ada duit? Ada nampak tak adik sekitar-sekitar? Bila pula ada duit? Dah penjara semua. Dah kena curi ambil air duit. Tu. Oi, macam mana? Laju ni kau dah sampai situ. Tunggu agak. Rosak. Ya, weh, kau buat apa? Weh, polis! Weh, polis! What I get a sense. Looking under. Oi, lari! Terus looking. What? Adik tangkap kena duduk. What? At me. Apa ni asyik kena campak je. Janganlah campak aku. Ini game dia. Bukan game robbery lagi ni. Game masuk penjara. Ada nampak tak adik kata. Adik asyik kena tangkap ni. Yep. Okey, weh, mana kau Anjak? Adik mesti tambah lagi lah. Level 5. 300. Ni dry. Okey, marilah camper. Tak faham. Dia keluar. Channel gak guna. Ada berjalan keluar. Ada berjalan keluar. Apa? Adik saya dah keluar. Dia ada cakap prison tak? You prison. Tunggu. Alung pun nak keluar juga ni. Oi, Amsyah. Masuk kereta lu ni. Kereta. Aduh, tak boleh lah. Tak boleh. Okey dah, cepat. Oh, cepat. Nanti orang. Tak boleh bergerak. Kejut. Tahu tu. Tekan ni je. Oi, kau bawa kereta macam mana tu? Tekanlah betul. Minyak habis ke? Aduh, sesat lah. Kalau minyak habis, kenapa tak cakap? Weh, jangan tinggalkan aku. Weh, polis. Kejut. Polis. Tidur je orang dulu.
Dua orang lagi. Itu polis. Pinjam kereta. Pinjam kereta. Kita Dia ni tak dah pandai. rosak. Pada nanti. Aku pernah tangkap ada polis. Polis itu ada. Teng, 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 teng. Inarika to say, Ada tidur. to say. Run. Aduh. Tolong. Kena minum air. Sungai lah pula. Ini dia punya polis, dia tak guna. Okeylah guys, sampai sini sajalah video untuk kali ini. Jadi, sampai jumpa lagi dan bye. Assalamualaikum. Jangan lupa like dan subscribe saya.